Hong Kong đó mua ít nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thank you.
kejam. Kami menuju kejam. Azman, nak kejam, nak kejam. Jalur kejam, jalur kejam. Jalur, jalur syarat kali ya, Amci. Ara ara ara. Kalau kita dah ni narawat terasa ni je. Dar. Latu yang. Wetta. Latu. Muita coisa, é. Thank you.
I called by mistake, that's all right.
Ayo, badannya bisa main ya.